Y Haru. Namidame. Sama. Tensei. Fu no kanji. Ittei. Mawasu. Kaname. Shiyu o kessuru. Ikagawashii. Douzoku. Uchikesu. Saka. Sama. Mattaku. Miokuru. Kotosara. Uttetsuke. Toppatsu. Uha uha. Sasuga. Kifukin. Wazawai tenjite fuku to nasu. Touchi. Jogakusei. Seitai soshiki. Ikikata. Uha uha. Chōbatsu. Shokun. Hitomoi. Uttetsuke. Shakoujō. Gote ni mawaru. Shisaku. Gyakkou. Hitsuyō to suru. Mochikiri. Te o someru. Tsumabiku. Kyoju. Ganbari. Iwasete oku. Taisei. Ugokimawaru. Toshi. Hange. Miokuru. Gote ni mawaru. Junpaku. Shinpai ira. Butsuke. Gote ni mawaru. Gan. Minagiru. Nennen. Mono ni suru. Nanpa. Shigachi. Odoshi. Ganbari. Nemuri ni tsuku. Yukitsuku. Jitsuzai. Junpaku. Matashitemo. Zanryu. Sasuga. Te o someru. Togi. Shikkuri. Kaisu. Ikkaku. Ikikata. Jingo. Fufuku. Uchikesu. Shouzoku. Okusoko. Hangen. Ishoku. Shokubai. Nekukai. Bankai. Toshi. Kirameki. Yukitsuku. Sensen. Gyakkou. Gen. Nantoka. Te o someru. Gyakkou. Matashitemo. Uttetsuke. Oshitsubusu. Toshi. Otogi banashi. Me no fujiyu. Uttetsuke. Hangen. Sumikko. Fufuku. Ikikata. Jingo. Yukitsuku. Tadayou. Nii. Shinpa. Ni taisuru. Nekukai. Zetsu. Gen. Ishi no tsuyoi. Funense. Gyakkou. Yobiokosu. Kazu aredo. Mono ni suru. Shinjirarenai.
きらめき。一等賞、誤って。またしても。せ、見送る。紙片。傷つきやす。しっくり。絶望。きらめき。傷つきやすい。絶望。手を染める。